Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Pada kali ini kita akan sama-sama mengulang kaji tajuk perakaunan kos untuk menyediakan penyata pengeluaran ataupun akaun pengeluaran. Jadi kamu semua boleh buat turun soalan di dalam link di deskripsi dan juga boleh subscribe kepada channel Cikgu. Okey, ni kita tengok sama-sama soalan ni maklumat di bawah dipetik daripada buku-buku perusahaan tekstil buce pada 31 Disember 2020 okay, maklumat yang pertama di atas ni adalah inventory pada 1 Januari 2020 ini maksudnya semua ni adalah inventory pada awal tahun Jadi, kita ada bahan langsung, barang siap alat kecil dan juga kerja dalam proses okay, ini adalah untuk maklumat Baki-baki pada awal tahun. Okay, kemudian kita ada maklumat yang lain yang banyak di sini. Jualan barang siap, belian barang langsung, pelanggan barang langsung, pelanggan barang siap, mesin kilang, surat kumpul mesin, alatan, surat kumpul alatan, gaji pekerja kilang, duti import barang langsung, belian alat-alat kecil, sewa, belanja penyelenggaraan mesin, insurans kadar bayaran, gaji pengurus kilang dan belanja am dan di bawah ni kita ada inventory pada 31 Disember 2020 ini bermaksud semua ni adalah senarai inventory pada akhir tahun ok, jadi pada dalam senarai senarai ni kamu kena kenal pasti ya item mana yang akan terlibat dalam menyediakan kos pengeluaran iaitu yang manakah komponen bahan langsung yang manakah komponen buruh langsung dan juga komponen overhead Okey, kita tengok dulu maklumat tambahan. Kita akan kenal pasti butiran manakah daripada senarai baki-baki ini yang akan menerima pelarasan. Okay, yang pertama, duty import bahan langsung tertinggal catat. Okey, yang tertinggal catat tu untuk berkenaan item duty import bahan langsung. Jadi apabila tertinggal catat bermaksud kita perlu membuat tambahan sebanyak 130 jadi kamu boleh catatkan di kertas soalan kamu. Okey yang kedua belanja penyelenggaraan mesin mesin belum dibayar. Okey belanja penyelenggaraan mesin. Okey yang ni. Yang ni pun akan menerima pelerasan. Okey belum bayar bermaksud kita akan lakukan penambahan. Jadi 2870 kita akan tambah dengan 1300. Okey kemudian insurans dibayar untuk tempoh setahun bermula 1 April 2020. Okey, 1 April 2020, ini tarikh insurans bermula. Tarikh soalan kita adalah pada 31 Disember. Jadi kita cuma kira untuk bulan April sehingga bulan Disember lah. Okey, April sehingga 31 Disember ini akan menjadi belanja insurans untuk tempoh perakaunan soalan ini. Jadi April Mei, Jun, Julai, Ogos, September, Oktober, November, Disember. Kita ada 9 bulan. Jadi untuk insurans dalam senarai sini, kamu boleh tulis di tepi angka ini, kamu akan darab dengan 9 per 12 untuk membuat pelarasan insurans. kemudian sewa yang dibayar termasuk sewa bulan Januari 2021. Ya kalau ini kita lihat tarikh ini sudah pun melebihi tarikh soalan kita Januari 2021. Jadi ini bermaksud sebenarnya isu uh, sewa yang dalam senarai ini adalah dibayar untuk 13 bulan. Okay, sewa itu dibayar untuk 13 bulan. Jadi kamu buat pelarasan Jadi, kita ambil 2 tambah 21450. Okay, 21450 kita bahagi dengan 13 bulan kita akan dapat sewa sebulan sebanyak 1650. Jadi sewa untuk bulan Januari ini adalah sewa prabayar. Di pelarasan untuk sewa maksudnya kita kena tolak 1650. Okey sewa prabayar akan ditolak daripada jumlah sewa. Okey, baik. Yang berikutnya, kadar bayaran dibahagi antara kilang dan pejabat pada nisbah 2, nisbah 1. Okey, kadar bayaran ini pun akan menerima pembahagian antara kilang dan pejabat. Jadi, di sini kamu boleh tulis kita akan darabkan angka kadar bayaran dengan nisbah 2 per 3. Ini akan menjadi overhead untuk kilang pada nisbah dua nisbah dua per tiga. Okay, kemudian susut nilai untuk mesin. Jadi di mesin, okay, cikgu selalu minta murid-murid cikgu untuk tuliskan perkataan SN di tepi nama mesin kilang untuk mengingatkan kamu bahawa ini adalah untuk kita mengira susut nilai. Jadi kamu boleh tulis di sini mengikut kaedah baki berkurangan. So apakah rumus baki berkurangan? Okey betul ia adalah peratus darab dengan nilai buku. Jadi kita ada sud nilainya sebanyak 20%. Peratus. Okay, kita akan darab dengan nilai buku. Jadi 95,000 kita akan tolak dengan 12,500. Okay, yang ini kita catat dulu dia punya operasi di tempat catatan soalan kita. Okay, untuk alatan pula pun sama. Cikgu akan minta anak murid cikgu untuk menulis perkataan sud nilai alatan. Supaya kita faham ini adalah untuk mengira susut nilai. 10% atas kos. Jadi untuk susut nilai alatan adalah 10% darab dengan kos itu 56000. Jadi kemudian kita akan lihat pula agihan antara kilang dan pejabat. Jadi yang bahagian kilang ni akan menjadi overhead. Okey baik, untuk sewa overhead kilang ada 70%. Jadi sewa pun akan menjadi overhead. Jadi kita boleh buat di sini catatan tambahan 21450 tolak 1650 kita akan darab dengan 70% untuk overhead kilang. Okey untuk insurans pun akan menjadi overhead sebanyak 70%. Jadi di pengiraan isu ni kamu boleh tambah operasi darab dengan 70%. Okey untuk susut nilai mesin bahagian kilang hanyalah 80%. Jadi di sini kita boleh darab lagi dengan 80%. Okey kita catat di sini dulu. Dan untuk susut nilai alatan overhead adalah sebanyak 80% juga. So kita boleh darab sini 80%. Okay, ini akan menjadi overhead. So nilai alat tanpa akan menjadi overhead. Okay, ini catatan yang kita buat sebab kita membaca soalan sepintas lalu. Sebelum kita menyediakan penyata kos pengeluaran. Okay, lagi satu yang cikgu nak sebut di sini. Yang akan menjadi overhead yang kita tak nampak secara langsung adalah untuk alat-alat kecil. Okay, kita ada baki awal alat kecil 450 kita ada belian alat kecil dan juga kita ada baki akhir alat kecil. Jadi ini juga akan menjadi overhead iaitu dengan kita menggunakan rumus awal tambah beli tolak akhir. Okey, yang ini akan menjadi pengiraan untuk overhead juga. Okey, belanja-belanja lain overhead contohnya adalah gaji pengurus kilang dan juga belanja am kilang. Okey, tak apa nanti kita akan masukkan dalam jawapan sebentar lagi. Okay, ini adalah cat, antara catatan yang kamu boleh buat sewaktu kamu membaca soalan dan sebelum kamu menjawab soalan dalam bentuk penyata. Kita buat dulu catatan-catatan seperti yang cikgu ajar ni. Okey, sekarang ni untuk kita menjawab soalan, kita buat dulu kerangka format. Okey, kita dikenaki menyediakan penyata kos pengeluaran bagi tahun berakhir 31 Disember 2020. Okay, jadi kita buat dulu format. Jadi kamu buat kertas dua laju macam ni. Okey tuliskan tajuk dulu. Penyata kos pengeluaran bagi tahun berakhir 31 Disember 2020. Okey format pada awal sekali adalah kita mencatatkan bahagian Kos bahan langsung ini Kita buat tajuk Kecil kos bahan langsung okay, Format kos bahan langsung ni sama mirip-mirip Seperti kos jualan dalam penyata perdagangan ini Di atas ni kita ada Inventory Awal Kemudian kita ada belian Dan kita ada pulangan belian okay, dan kita selang lima baris untuk butiran angkutan masuk insurans atas belian dan sebagainya itu butiran Audi dan kita akan buat tolak inventory akhir dan kita akan dapat kos kalau dulu kita akan buat butiran itu sebagai kos jualan tapi sekarang ni kos apa? Okay, ini adalah kos bahan langsung. Jadi sebenarnya di sini semua inventory awal bahan langsung belian bahan langsung pulangan belian bahan langsung inventory akhir bahan langsung dan juga kos bahan langsung digunakan. Okey, ini adalah format bahagian kos bahan langsung. Okey, yang cikgu guna dak merah ni adalah mirip-mirip untuk format kos jualan, tapi kita tambah perkataan bahan langsung. Okey, komponen selepas bahan langsung adalah kos buruh langsung. Jadi kita selang satu untuk jumlah besar nanti dan kita akan buat butiran berikutnya. Tambah Okay, tambah dengan uh, buruh langsung. Dan kita akan selang sebaris untuk butiran buruh langsung. Dan kita akan buat berikutnya adalah item kos prima. Okay, soalan ini tidak ada belanja langsung royalty hak cipta. Jadi terus kita tulis butiran kos prima. Okey, kemudian di selepas kos prima kita ada komponen overhead. Jadi kita buat tajuk kecil tambahkan dengan overhead. Okey dan mungkin kita akan selang dalam 10 baris. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okey kita akan dapat baris overhead di sini dan format di bawah ni kita ada tambah dengan kerja dalam proses awal. Okey kita selang satu kita buat tolak kerja dalam proses akhir dan di bawahnya kita akan dapat kos pengeluaran. Okey, jadi inilah format untuk penyata kos pengeluaran yang kamu perlu lakarkan terlebih dahulu. Okey, dari segi kedudukan angka, inventory awal dengan akhir berada di lajur kedua belian dengan pulangan belian kita letak lajur dalam ok, kos berlangsung nanti kita akan letak di luar sebagian kos prima ok, untuk overhead semuanya kita akan letak di lajur dalam dulu sebelum kita bawakan jumlahnya ke tepi sekali untuk kerja dalam proses kita akan letak di lajur yang kedua untuk kedua-dua kerja dalam proses ok, ini adalah format untuk penyata kos pengeluaran sebelum kita mengisi angka-angka dan butiran yang berkenaan. Sekarang cikgu akan tunjukkan bagaimanakah kamu untuk memasukkan jawapan dengan melengkapkan format yang telah kita bina sebentar tadi. Jadi kita boleh rujuk soalan. Kita ambil balik daripada senarai di atas ni inventory awal pada 1 Januari. Jadi yang pertama ni inventory awal bahan langsung kamu terus masukkan di tempat format ni. 34550. Okey, kemudian kita ada di sini bawah ni kerja dalam proses awal kamu boleh masukkan di bawah ni 5150. Okey, untuk barang siap kita akan guna untuk jawapan B. Alat kecil nanti kita sampai bahagian overhead kita akan gunakan maklumat ni. Jadi untuk inventory awal kamu boleh masukkan bahan inventory awal bahan langsung dan juga kerja dalam proses awal. Okey, bahagian tengah ni pula. Okey, jualan barang siap ni nanti kita masuk dalam jawapan B. Sekarang kita ambil item belian bahan langsung. Kita okay, masukkan di sini 78890. Pulangan bahan langsung 4290. Okay, di sini kamu boleh terus tolak. Okay, kamu akan dapat jumlah belian bersih adalah 74,600 okay, Pulangan barang siap belum lagi okay, Sekarang kita sampai item susut nilai mesin kilang Ini adalah overhead Jadi kamu boleh terus ke bahagian overhead Dan tuliskan butirannya Itu Susut nilai mesin kilang Dan kamu salin semula jalan kira yang kita ada di tepi ni. Okay, itu 20% peratus, darab dengan 95,000 tolak dengan 12,500 tekan darab dengan 80%. Peratus. So untuk susut nilai mesin kilang kamu akan dapat 13,200. Okey, dia selesai item susut nilai mesin kilang dan kemudian item susut nilai alatan susut nilai alatan okay, kita salin balik jalan kira yang sama 10 peratus darab 56,000 darab dengan 80 peratus jadi untuk sud nilai alatan kita dapat 4,480 okay, kemudian kita ada item berikutnya gaji pekerja kilang ini adalah buruh langsung. Jadi kita dah tempat di sini. Jadi kamu tambah butiran tu. Gaji pekerja kilang 24,600. Okay, duty import bahan langsung ini adalah Audi. Kita masukkan di bawah belian bersih di bahagian kos bahan langsung. Operasinya adalah tambah Okay, tambah dengan duty import. Okay, kamu salin jalan kira tu. 1,300 tambah dengan 130. Di sini kita dapat 1,430. Okay, kita sampai ke item belian alat kecil. Okay, belian alat kecil ni cikgu kata tadi, kita gunakan untuk mengira overhead. Jadi, untuk overhead, dia akan menjadi namanya adalah belanja alat kecil. Okay, jangan kamu tulis beli alat kecil kamu tulis sebagai belanja alat kecil jadi kita tengok rumus tu awal tambah beli tolak akhir jadi baki awal alat kecil adalah 450 okey 450 kita akan tambah dengan belian tambah dengan 640 kita akan tolak dengan baki akhir alat kecil tolak dengan 190. Jadi belanja alat kecil kamu akan dapat 900 ringgit. Jadi untuk alat kecil ni sudah selesai. Jadi kamu boleh tanda lah. Kita sudah gunakan angka-angka tersebut. Okay, kemudian kita ada sewa. Sewa ni juga kita dah kena pasti dia 70% adalah overhead. Jadi kamu okay, masukkan butiran sewa. Dan kamu salin semula jalan kira tu. 21450 1, 4, 5, 0, Tolak 1, 6, 5, 0, Darab dengan 70 peratus Sewa kita akan dapat 13860 Kemudian belanja penyelenggaraan mesin Okey, kita masukkan juga kembali pengiraannya. 2870 tambah 1300 di okay, belanja penyelenggaraan mesin kita dapat 4170. Okay, kemudian kita ada insurans. Okey, musalim balik jangkira tu darab 9 per 12 darab dengan 70 peratus jadi insurance kita dapat 5040 ringgit dan kita ada kadar bayaran juga overhead ok saling balik jalan kira yang sama seperti yang kamu catat tadi 18600 darab dengan 2 per 3. Jadi untuk kadar bayaran kita dapat 12400. Dan kita ada dua lagi overhead di bawah ni. Gaji pengurus kilang. Itu RM10,600. Dan juga belanja am um, kilang. tu sebanyak 2,450. Okay, kita dah masukkan semua overhead. Okay, yang ni pun overhead. Yang ni pun overhead. Okay, kita masukkan pula senarai baki pada 31 Disember yang lain ni. Kita ada bahan langsung akhir. Jadi kita masukkan di sini bahan langsung. Inventory akhir bahan langsung 21,500. Dan kita masukkan kerja dalam proses akhir kat bawah ni 4310 okay, jadi kalau kamu tengok kat sini kita dah masukkan ke semua item-item untuk akaun pengeluaran yang kita belum guna lagi adalah untuk maklumat jawapan B itu kita perlu menyediakan akaun perdagangan jadi sekarang ni bila kamu dah masukkan ke semua butiran untuk akaun pengeluaran okay, kamu boleh selesaikan pengiraan jadi kita sambung dari bahagian belian dengan duty import ni So 74,900 kita akan tambah dengan duty import. Di angka ni kita bawa semula ke tepi. Di sini kita dapat 76,030 ringgit. Di sini kamu ingat balik format dia. Kita ada inventory awal kita akan tambah dengan jumlah kos belian bahan langsung dan kita akan tolak dengan inventory akhir bahan langsung. Ini kira betul-betul. Okey, inventory awal tambah dengan kos belian di sini kita akan dapat 110580 kemudian kamu akan tolak dengan inventory akhir Jadi kita dapat kos bahan langsung digunakan 89080 ringgit jadi kos bahan langsung kita akan tambah dengan gaji pekerja kilang dan kita akan dapat kos prima Okay, yang ni kamu akan tambah dengan kos gaji pekerja kilang. Kamu akan dapat kos prima. Okay, kos prima berjumlah 113680. Jadi sekarang ni kamu kena jumlahkan pula kos overhead. Jadi kos overhead kita berjumlah 67100 ringgit kos okay, prima pun akan kita tambah dengan kos overhead. Jadi sekarang ni kita dapat berapa? Kita okay, tekan kalkulator, kos prima tambah dengan kos overhead kamu dapat 180,780. jadi kita akan tambah dengan kerja dalam proses awal. Di sini kamu dapat 185 930 dan kamu akan tolak dengan kerja dalam proses akhir untuk mendapatkan jumlah kos pengeluaran iaitu sebanyak 181620 Okey, jadi kamu pun selesai menyediakan penyata kos pengeluaran Okey, sebentar lagi kita akan sambung menyediakan akaun perdagangan Okey untuk jawapan terakhir kita akan sediakan akaun perdagangan. Okey jawapan B akaun perdagangan bagi tahun berakhir 31 Disember 2020. Okay, untuk format akaun perdagangan, macam biasalah, kita ada di atas ni, kita ada jualan. Okay, kalau kita lihat soalan kita tadi, kita ada pulangan barang siap kan? Jadi, di sini kamu buat tolak dengan pulangan jualan. Kemudian kita ada bahagian kos jualan. Okay, tolak kos jualan. Okay, format biasalah inventory awal okay, cuma perbezaan di sini adalah kita tambah dengan kos pengeluaran sebab kita mengeluarkan barang kita sendiri jadi kita gantikan item belian di sini dengan item kos pengeluaran okay, kemudian kita ada tolak dengan inventory akhir dan kita pun akan dapat kos jualan dan juga untung kasar. Okay, ini format untuk akaun perdagangan. Sekarang ni kita masukkan angka-angka dari soalan. Okay, untuk item jualan, kita ambil item jualan barang siap. Jadi, angka jualan barang siap adalah 230450. Okay, Item ni kita dah ambil. Kita ada item pulangan jualan bermaksud pulangan barang siap. Di sini kita ada 1540. Kemudian kita ada item tolak kos jualan. Kamu ambil semula angka inventori awal. Okay, di sini kita ambil inventori awal untuk barang siap. Okay, 1, 6, 5, 9, Okay, di sini bermaksud inventori awal barang siap dan kita ada angka kos pengeluaran ni kamu rujuk jawapan kita yang tadi berapa ringgit kita punya angka kos pengeluaran 181620 ya angka yang kita dapat tadi masukkan di bahagian kos jualan di bawah item kos pengeluaran dan juga kita tolak dengan inventori akhir ini pun inventori akhir barang siap. Jadi kamu ambil angka bawah ni 98 9890. Okey, jadi kita dah masukkan semua angka-angka daripada soalan dan sekarang ni kita selesaikan pengiraan. Okey, jualan tolak dengan pulangan jualan kita akan dapat 228910 Okey inventori awal barang siap tambah dengan kos pengeluaran kita akan dapat 198210 dan kita akan tolak dengan inventori akhir barang siap kita akan dapat kos jualan. Jadi kos jualan berjumlah 188320 dan akhir sekali kita akan kirakan untung kasar iaitu kita ambil jualan bersih tolak dengan kos jualan jadi untung kasar kita dapat RM40,590 Okey, itulah jawapan untuk akaun perdagangan kita sediakan sehingga untung kasar jadi yang kamu kena ingat di sini adalah bahagian dulu kita ingat di sini kita akan tambah belian sekarang kita akan tambah dengan kos pengeluaran dalam bahagian mengira kos jualan Okey, itulah jawapan untuk soalan perbincangan kita pada kali ini. Hak kamu dapat manfaat dan boleh cuba faham untuk tajuk ini serba sedikit, kita bertemu lagi dalam video yang akan datang. Sekian-sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, bye semua.